Assalamualaikum Kakak Yo. Ha, cuba teka hari ni Kak Sali duk mana weh? Kita duk di air tujung pupung Kak Yo. Ha, ni tengok ni bekal molek ni. Nak main nyatok makan ciu-ciu lah. Ha, mari turut mari. Kita pergi cari pak nyatok weh. Ha, nyatok makan lucing ni. Ha, mari. Ha, molek weh. Ha, siapa tu nampak nak meh-meh tu dua orang tu? Ha, mari tengok weh. Nampak meh-meh weh. Kak Jo? Ya. Oh, Kak Jo. Ha. Ah. Kunci pun apa ni? Duk kerakung ni. Ha. Ah, Kak Jo dan Kak Ti weh mari juga. Ha. Mari buat apa ni? Mari buat konten. Ha, ah, buat konten. Buat konten ni ah. Mari di mana lagi ni? Mari di apa jarang. Kak Ti dekat mari. Ha, Kak Ti dekat sana ni. Oh. Nak wajak kata kita ni mari review bagi. Oh. Ah, okey okey. Okey, kita pergi cari pak nyatok lah. Pak Azura apa nak beli kampung nak ni? Ha? Panggil Azura tak paling. Nama siapa? Orang nama Suraya. Suraya, nama Suraya. Hei, kita nama kami ni. Hei, mana ni? Kuah ni. Ada dah nak makan. Siapa nak beli tak? Selajar, sabun. Ni. Abel, aku belajar dah Kak Jo. Abel. Tak mau demik Kak Jo, panggil nama tak kena. Tak nak panggil aku. Dia lama kau tak kena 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 masak. Kena buat tak kena beli. Pergi nyatok bawah tu weh, nampak molek tu. Jalan kaki saja pula. Jo dok ke senai ke we tak suk lagi no. Ha, tu dia. Kat rumah mana kak? Ha, oh ya ya lain tu mano. Ada anak bukit. Nak bukit. Ha, nak bukit kok. Kak Jo nak bukit kok pu. Abang ya orang bukit tore ke? Ha. Oh, abang bukit tore ni. Ha. Oh, ah, tu, apa tika sini Kak Yo? Oh, molek wiu yo ni. Oh. Ah, tu dia. Duduk sini. Oh, tinggi weh. Tak biasa mari ni sini. Dia mau royak tinggi-tinggi sungguh weh. Nampak tinggi kedok tahulah le gambar tu, tapi hok sungguh tinggi Kak Yo. Tengok. Oh, naik tak boleh lah kat atas tu tu. Kau dah main bawah-bawah ni boleh lah. Tapi ambil gambar molek. Kak Jo, golek guling tu. Duk tah batu tu. Tagi guling tu bunyi ek. Ha, makan lucing Kak Jo. Di sini tak ada orang jual. Kak Sali beli bawah tu. Kalau nak beli makan kak, beli bawah dah lah Kak Jo. Ha, ni. Cambur. Lucing ada belakang ni. Terasa rasa lucing je weh. Bismillah. Sedap agak nyicah ya weh. Hmm. Kak Ti yang ke lucik dia Kak Ti. Duduk Kak Ti. Baru ni jumpa Kak Ti. Ha, dia nak gapo ke panggil? Nak didoye. Didoye. Doye. Ke lagu bakung. Ha, lagu bakung. Ha, lagu bakung. Okey, duk bayo mari, mari di taning hari tu. Pah. Masuk nak lah serta cari lauk-lauk gitu. Oh, biasa tengok oh dari TikTok Kak Ti risau. Hmm. Oh, nampak je dia jual pau. Dia mau mari cang review bagi demo lah. Oh. Kak Ti, makai Kak Ti. Kak Ti tok gen do ni. Tu. Sedang darah naju lagi. Oh, sedang darah naju lagi. Kita main ni Kak Ya ni. Ha, tak sama ada weh ni. Ha, tak luar tengok ngan ada sok mo yo. Makai. Makai, mik. Mang jauh. Oh, berjauh mana bayar. Ni nak pergi jalan lagi ni. Mana nak buat masuk. Kak Ti masuk mana tak? Mana. Kak Ti tak tu becing. Oh, tak makan becing. Oh.
Banyak sedap kat tu. Mari pore ni. Mari ngan ke pomeng. Oh, dia gimik rumah. Kat tu duk mana? Kat tu duk lagi yamu dan naik kai ni masuk dalam. Oh, lagi yamu. Kat tu duk agak ni ya, tak duk rumah. Kat apa? Duk ngabe tak ni. Oh. Yang bombing bombing sok mah lagi. Oh, duh, tengok ni. Nak si nak sek. Ah, nak sek mana tu? Naro. Naro tu? Oh, jauh nak pergi nak sek Naro. Haa, tu terang bawa tengok eh. Ah, boleh. Aku sakit hati. Nama buah gini. Aku agak susah. Tak ingat lah. Tak ingat. Tak ingat? Haa, mula dah. Tak mau orang buah lagu kat ti lu kat likesik. Siap kali ni. Okey, terima kasih Kak Ti kita. Molek dah Kak Ti. Kak Ti biasa mari dah pergi sini? Tak biasa mari. Oh, tak biasa mari. Okey, tak biasa mari kok. Dia memang kata tinggi ni, tinggi sungguh Kak Yau. Oh. Molek tapi nak naik main tak boleh lah atas ni. Main kat bawah-bawah ni deh. Kalau nak buat wedding ke apa pun, main ambil gambar boleh lah sini ni. Ha. Banyak ke demo menyatok makan nasi deh. Kelo-kelo nak sambut puasa dah ni tak tahu nak gimana deh. Boleh lah deh. Mari makan nasi sini deh. Oh, kelik dah. Oh, gimana lagi tu? Malu hau. Oh. Okey, pakai gitulah Kak Yo. Siapa nak mari, nak terang mari jalan main pun boleh lah. Ha, kelo-kelo pun boleh lah sini ni. Ambil gambar apa. Ha, pakai gitulah Kak Yo. Oh, molek Kak Yo. Oh.